Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Apa cerita pengumpulan sejuta tanda tangan AMNO untuk mahu bebaskan Najib? Kononnya mereka boleh mendapatkan tanda tangan itu dalam jumlah sejuta itu dalam satu tempo masa yang hampir mustahil. Dan pada waktu itu salah seorang penulis dalam blog iaitu Sabudin juga mengatakan bahawa Jangan-jangan dan harap-harap tiadalah -harap, tanda tangan yang datang daripada hantu atau tanda tangan terbang. Diharap tanda tangan yang dipor oleh itu adalah orang yang wujud dan benar ditanda tangan oleh orang tersebut dan bukan dibuat-buat. Apa cerita? Apa cerita tentang pengumpulan sejuta tanda tangan AMNO untuk bebaskan Najib? Benarkah? UMNO boleh mendapatkan tanda tangan sejuta itu kerana diketahui bahawa jumlah akar umbi atau ahli UMNO yang berdaftar dilaporkan melebihi 3 juta. Mesyuarat MT UMNO pada 4 Februari lalu memutuskan untuk mengumpul sejuta tanda tangan daripada ahli parti itu di seluruh negara untuk dipersembahkan kepada yang di Pertuan Agong dalam kadar sesegera mungkin bagi tujuan pembebasan Najib. Tujuan pengumpulan sejuta tanda tangan itu adalah untuk merayu kepada Agong agar lembaga pengampunan dapat memberi pengampunan penuh berbanding hanya pengurangan hukuman yang diputuskan lembaga tersebut pada 29 Januari lalu. Arahan awal kepada AMNO bahagian-bahagian ialah mereka dikehendaki mendapatkan tanda tangan daripada ahli di setiap cawangan di seluruh negara yang mana tanda tangan itu perlu dikembalikan semula ke pejabat AMNO AMNO bahagian selewat-lewatnya pada 9 Februari. Maknanya mereka mengambil masa lima hari sahaja. Selepas itu amnu bahagian akan menghantar tanda tangan yang sudah dikumpul itu ke ibu pejabat amnu di Kuala Lumpur. Tetapi hari ini sudah 20 Februari. 21 Februari. Apa cerita lanjut tentang tanda tangan yang dikumpul sejuta itu? Kenapa diam membuta macam tak ada kabar berita? Sudah dapatkah sejuta tanda tangan itu? Kalau sudah cukup sejuta tanda tangan yang dikumpul, kenapa tidak diumumkan dan bila lagi nak diumumkan atau dipersembahkan ke Istana Negara? Jika belum cukup sejuta pula, sudah berapa jumlah tanda tangan yang diperoleh setakat ini. Tetapi ada satu cawangan atau bahagian Amnu yang jumlah cawangannya hampir 100. Ada satu bahagian Amnu yang jumlah cawangannya hampir 100. Namun difahamkan tak sampai separuh daripada jumlah cawangan yang berjaya mengembalikan borang-borang yang sudah ditandatangani ke pejabat amnu bahagian. Apa cerita ni? Bagaimana agaknya dengan amnu bahagian-bahagian yang lain? Sudahkah pihak cawangan berjaya mengumpul tanda tangan tersebut? Sudahkah uh, mereka mendapatkan tanda tangan tersebut? Saudara-saudara sekalian, yang paling mengejutkan kita bagaimana agaknya dengan amnu bahagian yang lain? Sudahkah pihak cawangan berjaya mengumpul tanda tangan dan mengembalikan ke pejabat UMNO bahagian masing-masing? Is, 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 is. Rasa-rasa macam kena drama je Najib untuk kesekian kalinya lagi. Ditulis oleh sabudinhusin.com Beberapa komen daripada netizen mengatakan Penyokong tegar Najib yang beria-ia sangat dalam hal ini cuma ada beberapa kerat sahaja. Sedarlah bahawa AMNO sudah dalam keadaan kritikal dalam PRU14 itu disebabkan oleh Najib. Sekali lagi tersungkur dalam PRU15. Kalau masih beriaya juga pada PRU16, akan lihatlah mungkin AMNO akan terus pupus kata. salah seorang pengumen dalam ruangan sabudin.com. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Paling mengejutkan kita hari ini ialah pendedahan berkaitan Daim Zainuddin dan juga istrinya, Naima. Telah disahkan bahwa Istri Daim Zainuddin adalah ahli parti muda. Ah, terkejut juga lah kan sebab namanya parti muda tapi ahlinya pula ahli tua. Ah, istri Daim ini bukan lagi muda, dia dah tua dah. Tapi rupa-rupanya dia adalah ahli parti muda. Diam-diam Ubi Berusi rupa-rupanya parti muda ini memiliki ahli yang kaya, super kaya, kaya raya. Itulah sebabnya parti muda boleh bergerak. Tetapi apa yang lebih mengejutkan kita ialah apabila parti muda telah menafikan bahawa daim ialah pembiaya terbesar parti tersebut. Saudara-saudara sekalian, yang menjadi perdebatan di media sosial ialah apabila netizen mengetahui istri Daim adalah ahli parti muda. Jadi kata mereka kalau istri dah jadi ahli parti muda, mustahil suaminya tidak akan membantu, kata mereka. Itu sebabnya kata mereka, apa sebenarnya kepentingan Daim menyertai atau istri Daim menyertai, bukan Daim, istri Daim menyertai parti muda. Walhal kita tahu, parti muda bukanlah kegemaran parti atau ahli politik yang lain. Apa kepentingan Daim menyertai parti muda? Menurut kata muda, iaitu pemangku presiden muda Amira, beliau telah membuat pengakuan bahawa Daim bukanlah, Daim bukanlah pembiaya terbesar mereka. Beliau mengesahkan bahawa isteri Daim juga adalah ahli parti tersebut. Bekas menteri kewangan Daim Zainuddin bukan pembiaya terbesar muda kata pemangku presiden parti itu Amira Aisyah Abdul Aziz beliau berkata demikian ketika ditanya sama ada daim antara pembiaya parti berkenaan dan menambah parti itu mempunyai struktur pembiayaan dalaman yang ketat dengan seseorang penderma hanya boleh menyumbang sehingga RM200,000 pada satu-satu masa Sesiapa yang mahu mengatakan Daim adalah good father atau pembiaya terbesar muda itu memang tidak benar katanya kepada pemberita sekelas forum di Advanced tertiary college. Amira turut mengesahkan bahawa istri Daim, Naim Khalid, adalah ahli muda. Beliau kemudian memberitahu FMT bahawa Daim bukan ahli parti itu. Okey, jadi sah. Daim bukan ahli parti itu tetapi Naimah Khalid yaitu istri Daim adalah ahli muda Amiran juga berkata tidak adil mempertikai sumber pembiayaan muda membandangkan tiada akta pembiayaan politik jika sesiapa mau menyoal muda mengenai pembiayaan politik kami kami selama ini konsisten mengatakan Malaysia memerlukan akta pembiayaan politik Parti lain juga patut mendesak perkara ini katanya Naima juga kawan saya Berhubung gambar yang tersebar di media sosial menunjukkan beliau dan Naima di Mahkamah Session Kuala Lumpur pada 23 Januari Amira berkata dia hadir untuk menyokong Naima kerana beliau ahli muda Saya pasti memberikan penghormatan sama kepada mana-mana ahli parti Dia juga kawan saya katanya Naima didakwa gagal mematuhi notis pengisytiharan harta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM pada 23 Januari. Dia didakwa gagal mengisytihar pemilikan syarikat, beberapa bidang tanah di Kuala Lumpur dan Pulau Pinang serta dua kenderaan. Lai menghadapi tuduhan serupa pada 29 Januari apabila didakwa gagal mengisytihar pemilikan dalam 38 syarikat. 19 bidang tanah di Selangor, Negeri Sembilan, Pahang, Kedah dan Kuala Lumpur selain 6 hartanah. Dia juga didakwa gagal mengistiharkan pemilikan akaun amanah saham Nasional Berhad ASNB dan amanah saham Nasional ASN selain 7 kenderaan mewah. Jika sabit kesalahan, Daim dan Naimah menghadapi hukuman penjara maksimum lima tahun dan denda tidak melebihi satu ratus ribu ringgit. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, share video ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.